Kan saya alu-alukan uh, sebarang persoalan hadirin dan hadirat. Selesai yang tu, kita nak berpindah masuk kepada satu lagi tajuk yang baru. Ini tuan-tuan tengok pada muka surat 39 pula. Faslun fi syuruti jama'i taqdim. Tuan-tuan nampak di situ, muka surat 39 tu. Fasal berkenaan dengan syarat-syarat sah jama' taqdim. Bila disebut syarat di sini, Tuan-tuan kena tambah nota tu. Ini adalah syarat sah. Yang mana kalau kita tak buat, jama' takdim ni menjadi tidak sah. Tapi sebelum saya masuk, saya nak ada mukadimah dulu. Saya nak ada mukadimah dulu. Yang pertama disebut sebagai solat jama' Ini sebagai solat jama' Jama' ni dari sudut bahasa Maknanya adalah menghimpunkan Jama' ni menghimpunkan sebab itu hari Jumaat dinamakan sebagai Jumaat kerana banyaknya perhimpunan orang pada pada waktu tersebut. Sebab itu dinama hari Jumaat daripada perkataan jamak himpun. Dan sebab itu masyarakat dalam bahasa Arab disebut sebagai mujtama. Masyarakat ni dalam bahasa Arab disebut sebagai mujtama iaitu himpunan. Disebut sebagai himpunan. Jadi jamak solat apa makna dia? Okey, di sini makna dia. Menghimpunkan dua solat fardu dalam satu waktu. Menghimpunkan dua solat fardu dalam satu waktu. Dan sebagaimana yang tuan-tuan maklum, jamak ni hanya ada dua jenis sahaja. Yang pertama jamak takdim. Betul atau tidak kita biasa dengar dan biasa buat pun. Yang kedua jamak takhir. Ta jadi jamak takdim ni kita menghimpunkan dua salat fardu dalam waktu yang pertama. Iaitu waktu salat yang pertama. Kalau zuhur dan asar tu kita buat dalam waktu zuhur. Kalau maghrib dan isyak tu kita buat dalam waktu maghrib. Itu jamak takdim. Manakala jamak takhir ta kita menghimpunkan dua salat fardu dalam waktu yang ke yang kedua. Kalau zuhur dan asar kita buat dalam waktu asar. Kalau maghrib dan isyak kita buat dalam waktu isyak. Itulah dianya jama' takhir. Dan saya nak sebut satu lagi noktah penting. Iaitu asbabul jama' Asbabu al jama' Sebab-sebab yang membolehkan seseorang itu untuk menjama'kan solat. Sebab-sebab yang membolehkan seseorang itu menjama'kan solat. Rupanya ada tiga sebab. Rupanya, tuan-tuan, ada tiga sebab yang membolehkan kita ni jamak solat. Sebab yang pertama adalah apabila kita bermusafir. Apabila kita bermusafir. Orang yang bermusafir, dia boleh menjamakkan solat. Yang ni saya rasa kita semua pun tahu dan kita pernah buat pun. Yang kedua adalah disebabkan sakit. Adalah disebabkan sakit. Cumanya dalam bab sakit ni, dalam mazhab syafi'i, pendapat ni bukan pendapat yang muqtamad. Maknanya pendapat yang muqtamad. Muqtamad ni tuan-tuan jelas tak? Maksud muqtamad ni yang dipegang. Ha, pendapat yang dipegang dalam mazhab syafi'i, sakit ni tak boleh kita jamak solat. Tetapi, Imam Nawawi dia kata, pendapat yang kata boleh untuk kita jamak solat kalau kita sakit, yang ni pendapat yang kuat. Ha, Imam Nawawi kata pendapat ni kuat. Bahkan saya baru baca pada baru-baru ini Dalam sebuah kitab yang ditulis oleh salah seorang Ulama' daripada negara Jordan Iaitu Syekh uh, Dr uh, Amjad Rashid Hafizahullah Ta'ala Ulama' dalam mazhab syafi'i Dia kata Pendapat ni lebih memberi keringanan Kepada orang yang sakit Kita ni sakit, saya tanya Tuan-tuan, kalau kita pernah sakit yang Backridden ni, telantar atas katil ni Berat tak kalau setiap kali Masuk waktu nak pergi ambil wudhu nak pergi semayang berat dia sedih sulit. Jadi agama membolehkan untuk dia ni tadi yang mana sukar nak banyak bergerak. Sulit bagi dia kalau nak selalu ke tandas nak mengambil wudhu. Boleh bagi dia untuk jamak salat. Dia boleh jamak takdim. Dan boleh juga dia jamak takhir. Orang bermusafir tadi boleh jamak takdim. Dan boleh juga dia jamak takhir dan sebab jamak yang ketiga adalah disebabkan hujan disebabkan hujan tapi dalam bab jamak solat disebabkan hujan ni dia banyak syarat sebenarnya bila tak cukup syarat tu kita tak boleh buat sebab tu di Malaysia ni tuan-tuan sejujurnya tuan-tuan pernah buat tak jamak solat disebabkan hujan tak pernah saya rasa tuan-tuan tak pernah buat jamak solat disebabkan hujan kenapa kerana di Malaysia ni tak cukup beberapa syarat tu Antara syarat tu mestilah negara tu negara yang musim sejuk. Malaysia ni bukan musim sejuk. Walaupun hujan turun tetapi di Malaysia ni turunlah hujan macam mana pun ada sebahagian orang lelaki tidur tak pakai baju, tak sejuklah tu. Tapi kalau di negara musim sejuk tu, ai kalau dah hujan, sejuk sesejuk-sejuknya, tiba-tiba dia tidur tak pakai baju itu mustahil, tuan-tuan. Yang kedua, ada beberapa kesan lain yang mana kalaulah uh, hujan turun, datang bersamanya sejuk yang melampau dan jalan-jalan tu akan jadi berlecah tuan-tuan. Maknanya sulit untuk kita banyak keluar kalau nak pergi masjid setiap kali waktu solat tu, dia jadi susah. Maka agama kata tak apalah, pergi masjid sekali sahajalah. Pergi masjid sekali sahaja. Iaitu pada waktu hujan tengah turun tu. Pada waktu hujan tengah turun tu. Tapi di Malaysia ni kalau hujan sekalipun kita punya jalan saya rasa okey saja dan kita ada ruang pejalan kaki lah, kita ada bumbung lah, kita ada kereta lah, kita ada payung. Ini tak ada masalah. Bahkan syarat yang utama solat jamak disebabkan hujan ni mesti dibuat di masjid. Secara berjamaah tak boleh seorang-seorang di rumah, tak boleh. Dia mesti pergi masjid. Sebab tu kita di Malaysia memang tak buat sebab tak cukup pun dia punya syarat tu. Tapi kalau di negara-negara macam zaman saya dahulu saya pernah belajar di Jordan dalam tempoh selama 4 tahun daripada tahun 2011 hingga 2015 yang lepas. Jadi memang kita di sana solat jamak ketika hujan. Tapi untuk yang membezakan antara jamak ketika hujan ni dengan jamak disebabkan musafir dan jamak disebabkan sakit. Kalau yang musafir dan sakit tadi dua-dua kita boleh buat jenis jamak tu maknanya tuan-tuan boleh buat jamak takdim dan tuan-tuan boleh buat jamak takhir. Tapi untuk hujan, tuan-tuan tak boleh buat melainkan jamak takdim sahaja. Maksudnya ketika pada waktu zuhur tu hujan, ketika tu baru boleh jamakkan asar dalam waktu zuhur. Kalau dalam waktu maghrib tu hujan, ketika itu baru boleh jamakkan maghrib dengan isyak dalam waktu maghrib. Tak boleh jamak takhir untuk hujan, tak boleh. Macam waktu maghrib ni tak hujan, tiba-tiba dia kata, tuan-tuan hari ni kita buat jamak takhir lah tak lagi, Tuan-tuan datang waktu isyak sebab saya rasa sekejap lagi hujan. Mana boleh macam tu? Sebab itu kita mengeluarkan solat daripada waktu dia dengan sengaja. Sedangkan waktu maghrib tu pasal petak semayang. Dia kata, saya lagi nak jamak dengan isyak sebab lagi saya rasa isyak hujan. Mana boleh rasa-rasa isyak hujan? Berapa banyak kita tengok dekat langit mendung, mendung, mendung. Akhir tak hujan pun. Betul tak? Duk dengar guruh-guruh-guruh, Akhir tak hujan pun. Sebab itu benda ni tidak tidak real. Tapi kalau pada waktu zuhur tu dah hujan dan sejuk yang melampau dan sulit untuk kita banyak keluar dan bergerak, Maka kita pergi ke masjid untuk solat zuhur dan kita jamakkan zuhur dengan asar dalam waktu zuhur. Yang tu dibolehkan. Jadi saat lagi petang bila masuk waktu asar, orang azan asar kita tak payah pergi masjid lagi dah. Bahkan kita tak payah solat dah sebab kita dah solat tadi jamak. Tapi untuk jamak ni, di sini. Saya nak uh, sebut sedikit tuan-tuan. Yang boleh kita sekalikan jamak dan qasar hanyalah ketika musafir saja. Ketika sakit ada jamak tak ada qasar. Ketika hujan ada jamak tak ada qasar. Tapi ketika musafir ada jamak ada qasar. Yang tu dua-dua tu aja. Jadi tuan-tuan kena bezakan jamak dan qasar ni dua benda yang berbeza. Jangan ingat benda yang sama. Walaupun orang kita duk sebut jamak qasar jamak qasar tapi ia adalah dua perkara yang berbeza sebenarnya. Jamak ni dia ada pada tiga situasi tadi. Dia boleh berlaku pada tiga sebab tadi. Berbeza dengan qasar. Qasar hanya ada ketika apa tuan-tuan? Musafir saja. Allah kata dalam Quran wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru minas solah. Apabila kamu bermusafir, tidak ada dosanya untuk kamu mengqasarkan solat. Jadi kita nak tengok satu persatu bermula pada muka surat 39 tu. Faslun fi syuruti jam'i taqdim. Fasal berkenaan dengan syarat-syarat sah. Tentu kena tambah. Eh? Syarat-syarat sah. Jama' takdim. Yang mana jika tidak cukup syarat ni. Maka jama' takdim tu tidak sah. Bila tidak sah. Maka salat pun tidak. Tidak sah. Yang pertama. Syurutu jama'i takdimi arba'atun. Syarat-syarat sah bagi jama' takdim ini ada empat. Yang pertama. Al-bada'atu bil'ula. Mestilah kita mulakan dengan salat yang pertama dahulu. Kita nak jamak takdim ni contohnya zuhur dan asar dalam waktu zuhur. Jadi kita mesti solat zuhur dulu. Tak boleh solat asar dahulu. Kenapa tak boleh solat asar dahulu? Jawapannya sebab waktu solat asar belum masuk. Yang dah masuk adalah waktu zuhur. Jadi sebab itu tidak sah kalau kita buat asar dulu baru zuhur. Jadi niat kita mesti zuhur dahulu. Yang kedua, wa niyyatul jam'i fiha kita mestilah berniat jamak pada solat yang pertama itu niat jamak dalam solat yang pertama maknanya ketika kita jamak antara zuhur dan asar tu untuk solat zuhur tu kan kita ada takbiratul ihram jadi semasa takbiratul ihram tu kita masukkan dalam hati kita sahaja aku solat jamak antara fardu zuhur dan asar ni kerana Allah ha, itu maksud dia Sahaja aku solat jama' antara Zuhur dan Asani, antara antara fardu Zuhur dan Asani, kerana Allah. Masukkan dalam hati ketika takbiratul ihram tu. E itu jama' takdim lah. Kita faham begitu. Jadi, ini adalah syarat sah yang kedua. Bagi solat jama'. Yang ketiga, wal muwalatu bainahuma. Mesti ada muwalat di antara solat yang pertama dengan solat yang kedua tu. Tuan-tuan, apa makna muwalat? Dalam ni dia terjemah berturut-turut ataupun berterus-terusan atau bersambung-sambungan. Maknanya, selepas kita selesai solat zuhur tu, jangan kita buat solat asar dipisahkan dalam tempoh yang lama. Contohnya, selepas dia solat zuhur, dia pergi tengok wayang pula, tuan-tuan. Satu jam. Lepas satu jam, dia datang balik, Allahu Akbar, dia solat asar. Itu tak boleh lah. Dalam waktu zuhur. Sebab jarak tu dah begitu jauh. Yang tu tak maksudnya tak ada mualat. Sedangkan mualat ni adalah syarat sah jamak taqdim. Yang mana kalau dia dipisahkan dengan tempoh masa yang begitu lama. Sebahagian ulama kata lama tu berapa lama? Mereka kata lama tu kalau melebihi tempoh pelaksanaan solat dua rakaat. Tapi solat dua rakaat yang paling minimum sekali. Maknanya yang buat rukun dan syarat sah je. Maknanya mungkin dia baca fatihah sahaja, rukuk, tidal, sujud, duduk antara dua sujud. Yang, yang mana kita kata, mungkin tempoh masa pelaksanaan tu sekitar dua minit saja, Boleh jadi. Jadi kalau dalam tempoh tu dia pergi buat benda lain, melebihi kadar dua rakaat solat, maka tidak sah jamak takrim dia. Maksud tidak sah tu maksudnya apa? Dia dah tak boleh buat dah jamak takrim. Dia dah selesai solat zuhur betul, tapi yang asal tu dia kena buat dalam apa? dalam waktu apa? Waktu asa. Dan syarat yang keempat, wadawamul uzur. Bila dia buat solat jama' takdim ni, hendaklah dia kekal berada dalam keuzuran. Dan uzur di sini adalah apa tuan-tuan? Musafir. Uzur di sini adalah musafir. Maknanya ketika dia buat solat jama' takdim antara zuhur dan asa, dia mesti berada dalam keadaan musafir lah. Dia mesti berada dalam keadaan bermusafir. Dalam ni dia kata sehingga takbiratul ihram solat yang kedua. Maknanya kalau dia dah selesai solat zuhur tadi, empat rakaat tadi. Yang ni kalau dia tak buat kasar lah. Kalau dia buat kasar sampai dua rakaat je lah. Kemudian dia Allahu Akbar pada solat yang kedua iaitu solat asar dalam situasi ni. Ketika takbiratul ihram tu dia masih bermusyafir. Ha, itu maksud dia. Ketika takbiratul ihram tu dia masih bermusyafir maka sahlah solat jama' tersebut.